Abomar Ketubu Mangkam, mantan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir yang berhormat, Tan Sri Mahyudin yang berhormat, Syafiq Abdal dan juga yang berhormat Dan Ibu Siang, semua ahli-ahli parlimen. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang dan juga Yang Berhormat Negeri Siang kerana telah menghancurkan satu perjumpaan untuk membela dan juga mempertahankan hak-hak ahli-ahli parlimen untuk bersuara bagi rakyat Malaysia. Apa yang berlaku ini kami lihat adalah tidak lain tidak bukan satu usaha untuk menutup suara-suara yang menentang Perdana Menteri, suara-suara dalaman UMNO dan Barisan Nasional dan yang menentang Perdana Menteri kerana skandal 1ADB. Ia mula dengan tindakan ke atas Yang Berhormat Tambun. Dan saya rasa sekiranya datang daripada ahli-ahli pembangkang, mereka tidak begitu sensitif. Tapi kerana datang daripada seorang ahli parlimen UMNO, itulah sebabnya tindakan seperti ini diambil. Sampai Yang Berhormat Dato' Syafiq dan juga Tan Sri Muhyiddin pun kena. Ia tidak lain tidak bukan untuk menutup mulut ahli-ahli parlimen. Dan di sini tentulah kami agak kesal dan agak hampa dengan peranan yang dimainkan oleh speaker. Sepatutnya seorang speaker, peranan beliau adalah untuk mempertahankan hak ahli-ahli parlimen untuk bersuara. Kecuali ia melanggari peruntukan-peruntukan di bawah Akta Hasutan seperti mana yang diperuntukkan dalam Perlembagaan Persekutuan. Peranan ia bukanlah untuk menindas ataupun menyekat ahli-ahli parlimen bersuara. So apa yang berlaku apabila peranan beliau seperti menggalakkan tindakan diambil ke atas ahli-ahli parlimen, khususnya bekas ahli kabinet yang menyuarakan pandangan mereka terhadap skandal 1ADB adalah sesuatu yang tidak demokratik. Dan seperti yang disebut oleh Tun tadi, bercanggah dengan peranan dia sebagai seorang speaker. Saya rasa di sini kita haruslah menentang sikap speaker kerana telah gagal dalam usaha untuk atau peranan beliau untuk mempertahankan hak ahli-ahli parlimen untuk bersuara. Dalam sejarah speaker di England, ada speaker yang rela dipancung kepala untuk mempertahankan hak ahli-ahli parlimen bersuara. Itulah sebabnya secara tradisi apabila seorang dilantik menjadi speaker, ramai yang tak mahu kerana akan dipancung kepala. Tapi apa yang berlaku di Malaysia adalah sebaliknya. Speaker seakan-akan bantu IGP pancung kepala ahli parlimen. Dan inilah yang kita kena suarakan dengan tegas menentang sikap speaker yang rasa tidaklah demokratik dan tidaklah memenuhi peranan untuk mempertahankan hak ahli parlimen bersuara. Dan kita tahu bahawa ia memang satu penyalahgunaan kuasa IGP bila pada awalnya menyatakan ini adalah melanggari akta rahsia rasmi. Tapi selepas itu mendapat mungkin petunjuk daripada ahli-ahli parlimen telah tukar menyatakan bahawa siasatan dilakukan di atas Akta Hasutan. Kalau IGP tak tahu undang-undang, janganlah ambil ajak atau janganlah jalankan siasatan atau jangan jadi IGP. Macam main-main dalam perkara ini semata-mata untuk menutup ahli-ahli parlimen daripada bersuara. Dan itulah yang saya rasa ia amat kesal, amat dikesali kerana tujuan tidak lain tidak bukan adalah untuk menutup skandal 1ADB. Kita tahu apakah impak negatif 1ADB, banyak sudah diceritakan, saya tak berniat untuk berpanjangan, hanya menyatakan sekiranya skandal 1ADB tidaklah diselesaikan ataupun dijawab dengan penuh accountability. Kita boleh lihat macam apa yang berlaku tentang kos East Coast Railway yang melambung tinggi hingga 55 bilion. Sungguh pun 2 tahun lepas dianggarkan hanya 30 bilion ringgit saja. Dalam 2 tahun daripada 30 bilion boleh naik kepada 55 bilion. Ini adalah skandal 1ADB yang baru. Macam mana kos
kereta api ini ke tempat boleh naik daripada 30 hingga ke 55 bilion ringgit. Dan selagi ia tidak jawab, saya rasa oleh kerana tindakan ke atas skandal 1MDB, mungkin ramai yang tidak berani mempersoalkan apa yang dilaporkan oleh The Age sebagai landasan kereta api yang paling mahal di dunia. 1 kilometer hampir 100 juta ringgit. So sekali lagi, Malaysia pecah rekod dunia. So itulah yang saya rasa saya nak tegaskan. Speaker, peranan speaker, peranan IGP. Peranan speaker bukanlah untuk bantu IGP menindas hak ahli parlimen, dan peranan IGP ialah untuk tangkap penjenayah. Bukanlah ahli-ahli parlimen yang dipilih oleh rakyat untuk bersuara di parlimen. Sekian, terima kasih.